Assalamualaikum guys, welcome back to my channel. So siapa yang belum subscribe. Yang dah subscribe, give a like. Okay, so hari ni punya video saya nak buat unboxing time. Sebenarnya dah lama nak buat video unboxing tapi tak terbuat sebab busy. So hari ni sebenarnya busy juga tapi ngantuk buat assignment. So kita buat video. Nak tahu apa kat dalam? This is ada 2-3 benda dalam ni. So best benda dalam ni korang kena tengok sampai habis. Okay? Okay, kita nak buka. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Tak sabar nak buka ni, tapi sebab nak buat video. Okay, nampak tak? Jeng, what is this? Jeng. Sama white and white. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap lah. Okay, sebab parcel ni dah sampai lama tak buka-buka. So guarantee, Shopee guarantee pun dah tak ada. So ni saya beli kat Shopee, okay. Packaging nice, very secure. Okay, item yang pertama. Jeng. Alarm clock. Okay, alarm clock. Kita tengok. Okay, charger kot. Sebab dia cakap LED mirror clock. LED mirror clock. Memang mirror lah nampak ni. Macam mana nak guna? Okay, tak ada bateri. So, sekejap lagi kita pasang bateri. Nanti I show you bila dah masuk bateri, okay? Sekejap. Okay, item yang kedua. I beli 2 jenis je. Satu alarm clock dengan I bought 4 lah. I thought I bought 3 only, but rupanya I bought 4 guys. 4. Oh my god. Okay, gonna try letak bateri and I will show you. Sekejap Okay, I tadi cari bateri baru jumpa. Yang ni dia pakai AA punya 3. So baru jumpa tu yang separ agak. Yang alarm clock tu tadi dia pakai sekejap, Triple A kecil sikit. So nak kena cari kat bawah. So ni kejap, proceed jap. Tak silap lah, I beli 1, 2, 3 warm light, 1 putih kot. I don't remember, tapi murah je, serius murah kat Shopee. Allah. Nampak aurat tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap berkesan ya. Ni sebenarnya nak buat lampu raya, tapi dia sampai lambat. So tak jadilah lampu raya. Okay. Cuak lah. Open here. Cantiknya warm light dia. I like. Ni I nak gantung dekat belakang ni kot, InsyaAllah. Ataupun dekat wall grate I. Kat belakang tu kan belakang tu kan ada tempat gantung-gantung kan. Kat situ lah I nak letak alarm clock. Sebab I bought mini speaker. Speaker dia untuk size ni juga. So memang I nak yang kecil-kecil je nak pairkan dengan alarm clock. Nanti yang putih kejap. Oh, cantiknya. Boleh feeling cantiknya.
dia punya kedai. Nanti saya letak sini screenshot, okay? Sekejap, kita tengok yang putih pula. Okay guys, untuk yang putih punya I bawa Parcel. Dia ada letak stiker ni putih. Yang lain semua tak ada. Yang lain kosong. Yang ni ada stiker putih. Okay, kita akan try warna putih. So sebenarnya sebelum ni I ada je lampu ni, tapi dia punya yang warna-warni tu I boleh dekat eco shop. I cari dekat bahagian mainan. Tapi yang tu dia warna-warni. So bila kita tengok dia sakit mata sikit lah. Dia agak kuat lah warna dia. Kalau macam warm light belakang tu kan dia macam nice kan. So yang putih ni kita nak try lah. Sama 3. Dah terus terbuka. Kenapa dia terus terbuka? Oh, dia terus on set. Nah, set jap. Tak tutup lagi. Set, kita buka dulu sebab kita nak tunjuk. Kalau tak nampak sangat. Okay, kita buka sikit lah. Ceng ceng ceng. Kita buka. Kenapa buka? Ceng ceng. Oi, cantik juga lah weh, guys. Oi, cantik dia. Warna dia tak sakit mata. Tak yang macam I punya nanti. Malah nak tunjuk sebab ada lilit. Ni okey lah. So nice. Satu pula tu I beli. Yang warm light beli 3. Yang ni beli 1 sebab nak try. Cantik guys. Cantik. Aca-aca malam macam tu kan. Cantik gila. Okay. Untuk jam. Sekejap. Kita cari lagi. Triple A punya. 3. We'll be right back. So I'm coming back. Kita masih lagi dalam rancangan unboxing. First unboxing. Tapi aku memang suka unboxing ni sebab dia macam nak try kan. Lepas tu kalau okey kita recommend kat orang. Kalau tak okey, jujur punya review. Okay, dah masuk. Asal Engah cari bateri. Ni dia punya plastik. Nak buka sekejap lagi lah. Sayang kalau calar. Okay, lepas tu kita buka dia. Macam mana kita buka ni? I don't know man. Okay, baca dulu instruction. Tak ada apa-apa pun. Dia kena pasang ni. Sekejap. Saya tak buka ni guys. Jangan kata rosak sudah. Tak ada pun. Tak ada apa-apa pun. Kita try guna USB sebab dia bagi USB. Try sekejap. Okay guys, I dah cucuk dia dekat power bank. So this is what it look like. Wih, nice gila. Nampak macam nice. I like modern punya benda tau. Sebab nice lah. Okay, yang I nak tunjuk speaker I. Yang ni. Allah. Ni dengan ni kan kecil ni. Comel je kan. Okay, this one nanti bacalah setting dia. Tapi dia ada alarm. Dia ada snooze light. Dah masuk bateri sebenarnya. Sepatutnya dia boleh beroperasi tanpa power bank. Tapi tak tahu kenapa. Ni alarm. Dia tulis alarm. Tak tahu lah bunyi dia macam mana. Ni apa benda? Mana masa? Ni temperature 31. Dah tu je. Yelah function dia tu je. Dia ada night mode function, luminance level, temperature display, alarm. Tu je. Okay, itu saja. Nice kan guys? Dua barang ni dari kedai yang sama. So, itu saja. Kalau nak tanya apa-apa, komen. Lepas tu tolong kalau nak buat lagi, nak suruh I buat unboxing lagi, komen juga.
give a like, baru I tahu yang korang suka. Korang tak suka, dia macam nak buat ke tak nak, aku nak ke tak nak kan. Okay, itu je. Bye. Thank you for watching. Okay, ni sis dah cabut tau dia punya plastik depan tu. So, nampak tak? Clear gila. Memang 2-in-1 untuk alarm clock dengan cermin. Okay, untuk set jam dekat mood tu. Okay, nak set kita akan tekan mood ni lama-lama. Okay, bila dia dah flip tu, kita boleh buat 12 jam, 12 ataupun 24 hour punya. Kalau contoh sis nak buat 24 hour punya, dekat mode, okay, ambil 24 hour. Then kita pergi dekat mode balik, kita set lah balik. Alah, kita nak set tu tekan mode lama sikit. Macam tu kan. So pergi kat down. Dia akan jadi 24 hour. So sekarang pukul 1. Untuk 12 hour formatnya, pergi kat